Jadi balik pada ayat tadi, wa atal mala ala hubbihi, mengeluarkan dan memberikan harta yang dicintainya. Bila di sini perintah ini nak diaplikasikan, maka perasaan kita, jiwa kita dan konsultan akan datang. Bila nak bagi ni, sayangnya kalau dibagi pada orang ni, inilah yang paling saya sukai. Nah, ketika itu berlakulah pertembungan dua kepentingan, mahabbah kepada Allah, Rasul dan agama, atau mahabbah kepada dunia. Seorang mukmin diduga ketika itu, kalau ia berjaya dengan fadlullah to overcome mahabbahnya terhadap dunia dan anak, disalurkan untuk mencapai keridhaan Allah, maka itulah orang yang disebut alladzina sadaqu, atau orang yang bertakwa. Di hujung ayat yang sedang kita baca ini, tidak ramai orang yang dapat melakukannya, terutama ketika ada hubung kait dengan harta. Yang paling ramai orang mengeluarkan harta yang sudah busuk, sudah buruk, sudah koyak binti rabak, barulah dibagi. Betul? Nak bagi makan pada orang, tidak ada atau jarang orang bagi makan yang dia sangat sukai. Itu makanan, belum lagi pakaian, belum lagi yang lain-lain. Memang berat, memang berat. Ia perlu kepada satu latihan, dan sebelum melatih tentu ada komitmen pada jiwa seorang mukmin. Jika ingin diakui oleh Allah sebagai alladzina sadaqu, maka kita mesti berusaha untuk merealisasikan, mengaplikasikan ayat ini. Barulah mencapai kepada degree iman yang paling tinggi. Dalam surah 29 yang sudah selalu kita rujuk, ayat 1, 2, 3, saya baca ayat 2 saja dan ketiga. Bismillahirrahmanirrahim. Ahasiban nas ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna alladhina al-kadhibin. Tengok di situ. Adakah seseorang itu menyangka dan mengira bahawa ia tidak akan diduga, tidak akan diuji oleh Allah hanya kerana dia mengucapkan apa? Kami telah beriman. Ketahuilah wahai manusia, kata Allah, sangkaanmu itu salah. Kerana Allah telah menetapkan berasaskan ilmu dan kebijaksanaannya bahawa iman itu mesti diduga, mesti diuji. Kerana kami telah menguji umat-umat yang terdahulu dengan dugaan dan ujian itu, maka akan nyatalah perbezaan di antara alladzina sadaqu dengan al-kadzibun. Dengan dugaan itu akan terserlah dengan jelas perbezaan yang sangat menjolok mata di antara mukmin yang benar dan di antara pendusta. Nah, di antara lain Allah menguji kita dalam surah Al-Baqarah ini, wa atal mala ala hubbihi. Kenapa Allah tidak cukup sajalah wa atal mal, dan orang yang mengeluarkan harta itu mudah, tapi ketika ada sifat ala hubbi, di sinilah dugaannya. Di sinilah dugaannya untuk meningkatkan kualiti iman seseorang, mesti ala hubbi. Subhanallahil karim. Ya Rabb, semoga Allah memberi kekuatan kepada kita untuk melaksanakan ayat ini. Memang tidak mudah memberikan harta yang paling dia sayangi. Tak tahu apakah kita perlu berusaha supaya tidak ada di antara harta ni yang paling disayangi, semuanya rata aja.
Itu pun cabaran lagi. So instingly manusia pasti akan ada saja benda yang paling dia sayangi. Tengok sofa anda itu, sofa di rumah yang 5 set itu kan, di ruang tamu, ruang tengah TV, kemudian di dapur dan di mana, pasti akan ada sofa yang paling anda sayang. Buktinya ketika berlaku banjir, sofa itu yang anda angkut lebih dahulu sebelum mertua anda, betul tak? Bila berlaku banjir saja, sama ada estro atau sofa lebih dahulu. Dia lupa mertuanya ada kat dalam rumah. Itu maknanya ala hubbihi.